Jelang disiplin ditepungi lah tawar, hay beras kunyit di disiram si air mawar, Duduk muda sejoli atas selamin berseri dihias intan bayduri sebagai raja sehari Amboi, amboi, Cikgu Ijah Dari jauh dah dengar suara cikgu tengang-ngiang merdunya. Cikgu, artinya siapa yang nak kahwin tu cikgu? Ah tak ada siapa yang nak kahwin. Saja bersihkan tepak siri oh. ni. Ha nak gilap-gilapkannya dah lama berhabuk. Kita kan perlu jaga kebersihan. Ha. Betul cikgu. Eh tapi kan cikgu Mira tengok cikgu bersihkan tepak siri ni guna cuka. Cuka ni bukan dalam masakan ke cikgu? Ha, Mira tahu cuka guna dalam masakan saja kan? Ah. Sebenarnya Mira, cuka ni mempunyai pelbagai kegunaan. Banyak kegunaan sebenarnya. Jadi Mira nak tahu tak kegunaan lain? Eh, mestilah nak cikgu. Baik, kalau nak tahu, jom ikut kelas cikgu. Jom. jom. Cikgu. Didik TV KPM Birinci serinci sedipilis Ditepungilah tawa Hai semua, apa khabar? Assalamualaikum Seperti biasa, anda sedang menonton slot mendengar atas di Didik TV KPM Saya Syamira Nazir Hari ini kita akan belajar satu mata pelajaran yang cukup menarik dan dekat di jiwa kita Iaitu mata pelajaran Bahasa Melayu dengan tajuknya Petua Tok Nan. Hmm, siapa cikgu kita tadi yang bersihkan tepak sirih ni dengan menggunakan cuka? Nak tahu siapa beliau? Jom kita saksikan Prof. Guru. Cikgu Rohaiza Omar Atau lebih mesra Di siapa, Cikgu Ija. Assalamualaikum Cikgu Waalaikumsalam Mira Amirah apa khabar? Oh, saya khabar baik eh, Cikgu Alhamdulillah Sihat ya Sihat Cikgu Alhamdulillah Cikgu Rohaiza Omar Dari SMK Pucung Perdana Selangor Betul Tepat sekali ah. ha. Cikgu sebelum kita uh, Berbicara Ataupun berbincang Kita punya tajuk Mata pelajaran kita Pada hari ini Cikgu ya, saya. Tak lupa juga Kita ada murid-murid Di dalam talian Kawan-kawan baru saya kan Cikgu Ya Cikgu berikan Mira kawan-kawan baru ni. Okey, kalau macam tu ayo kita berkenalan dengan mereka cikgu. Manakah mereka? Ha. Wah, assalamualaikum semua. Apa khabar? Ha, Okey, cikgu, siapa nama kawan-kawan baru saya ni? Boleh cikgu perkenalkan mereka? Yang sebelah sana tu, yang di sebelah sana tu, ha, yang handsome, yang tampan itu bernama Amirul Afif. Ha. Di sebelahnya, ha, kekal dengan senyuman manisnya. Ini bernama Aziz. Hmm. Kita turun ke bawah. Baik. Begitu manis senyumannya bernama Alia Shazwina. Dan akhir sekali yang memang sentiasa tersenyum hmm. iaitu Mai Sarah. Mai Sarah. Wow. Nampaknya cikgu kawan-kawan baru saya ni teruja dan nampak sangat ceria lengkap beruniform sekolah cikgu. Eh? Ya yeah, betul. Okay. Salam perkenalan kepada semua kawan-kawan saya dari SMK Pucung Perdana Selangor. Baiklah cikgu, kawan-kawan dah kenal dah kan? Murid-murid di rumah pula pasti tertanya-tanya dekat cikgu. Apa yang kita nak belajar hari ini dalam bahasa Melayu? Katanya, petua Tok Nan. Apa tu Siapa Tok Nan tu cikgu? Sebenarnya, hmm. Tok Nan ini ialah watak dalam cerpen ini. Oh. Tok Nan ini banyak memberikan petua. Ha, jom kita belajarlah. Okey, eh, sila cikgu. Baiklah. Baik, tema yang kita akan pelajari pada hari ini ialah anda bersih, anda sehat dan cikgu akan ...mengajar berkaitan dengan pertua Tutnan. Ini cerpen pertua Tutnan. Baiklah seterusnya baik standard kandungan dan standard pembelajaran untuk fokus cikgu pada hari ini ialah SK standard kandungan 2.1 iaitu membaca secara mekanis pelbagai bahan prosa dan puisi. Manakala SP-nya pula ialah SP2.1.2 iaitu membaca petikan prosa dan puisi dengan intonasi yang betul dan nada yang sesuai berdasarkan situasi. Jadi kita pergi lebih lanjut, Mira. Boleh, Cikgu. Berkaitan dengan uh, SP ini tadi, apa mm, -mm. apakah yang dimaksudkan dengan mekanis? Mira tahu tak nak membaca sebenarnya ada istilah mentalis dan mekanis. Wow. Ha. Apa dia mentalis? Mm. Mentalis bermaksud membaca baca tu secara mental, secara senyap. Mm. Ha, dalam fikiran. Mm -hmm. Manakala menurut SK 2.1 ini ialah membaca secara mekanis. Mm -hmm. Mekanis bermaksud bacaan secara kuat. kuat. Ha, yang penting apabila kita membaca secara kuat, maka perkara yang dipentingkan ialah intonasi dan nada. Ah, ha, yang ini yang cikgu nak tekankan pada hari ini. Manakala intonasi tersebut mestilah betul. Dan nadanya mesti sesuai dengan situasi semasa murid membaca. Ha, Mira pernah dengar tak? Kalau tiba-tiba dalam situasi dalam ayat itu, uh, ayatnya ayat marah. Contohlah kan. Ha, hey anak muda. Kita tak cakap Hey anak muda. Hmm, Jadi betul. intonasinya berbeza. Hmm. Hey anak muda. Ah ha, itulah pentingnya apabila kita membaca secara mekanis ini. Baik. Ha baiklah. Seterusnya kita teriti pula apakah dalam SP 2.1.2 Titik ini membaca petikan prosa dan puisi dengan intonasi yang betul dan nada yang sesuai berdasarkan situasi. Jadi yang pertama kita perlu tahu Intonasi itu apa? Intonasi bermaksud turun, naik atau tinggi rendah nada suara. Seperti cikgu maklumkan sebelum ini. Hei anak muda. Apabila kita dalam nada atau situasinya marah begitu, hei anak muda, berbeza. Ha, jadi ini akan menarik orang lain untuk mendengar apa yang kita baca tu Betul. tadi. Baik, seterusnya dalam SP itu juga ada disebutkan tentang nada. Jadi nada ni sebenarnya apa? Nada ni ialah lagu suara yang menunjukkan perasaan mm -mm. berdasarkan ragam seperti emosi, gembira, latar dan seterusnya. Ha Mira, kalau kita gembira kan? Kalau kita gembira kan kita nak uh, menunjukkan emosi kita mesti melalui ayat betul. Betul. Ha contohnya ha gembiranya saya pada hari ini. Ha jadi intonasinya berbeza dengan Ha gembiranya saya pada hari ini. Ha itu berbeza <laughs> intonasi baik kau. ya. Uh -huh. Seterusnya perkara yang kita perlu tahu juga adalah dalam uh, SP tersebut dinyatakan berkaitan dengan situasi. Mm -hmm. Apa dia situasi ni? Situasi ialah suasana yang meliputi pelbagai keadaan dan tempoh masa. Jadi dalam sesuatu petikan ada situasi-situasi yang yang terdapat dalam petikan tersebut hmm. Yang perlu dikenalpasti oleh Murid semasa membaca secara metodis, Mental dan steady Kemudian apabila membaca secara mekanis hmm. Diluahkan, dinyatakan, dituturkan Dengan cara yang Mengikut situasi tersebut ha, Itulah pentingnya membaca Baik seterusnya Cikgu sisipkan juga Di sini ya Mira hmm. uh, Standard kandungan 4.1 Iaitu Memahami dan mengapresiasi karya sastra. Hal ini dikatakan demikian kerana murid akan membaca karya sastra iaitu cerpen tuknan. Jadi cerpen ialah termasuk dalam karya sastra. Mm -hmm. Manakala standard pembelajaran ia ialah 4.1.1 iaitu memahami dan mengapresiasi untuk menghubungkan aspek yang menarik dalam prosa moden dan prosa tradisional. Ha jadi kita tengok seterusnya uh -huh. ha apakah maksud memahami? Ha biasanya pelajar akan cakap cikgu saya faham apa yang saya baca ni cikgu uh -huh. saya faham cikgu faham sangat <laughs> tapi apabila ditanya kan apa bila ditanya apa yang kamu faham? Uh -huh. Ha tak tahu nak jawab. Jadi, memahami bermaksud tahu uh -huh. dan mengerti benar cara sebutan intonasi dan makna semasa membaca. Manakala, mengapresiasi ialah pengiktirafan mm -hmm. dan penghayatan nilai sesuatu karya sastra atau karya seni. Ha, begitulah kita dah mengkaji berkaitan dengan uh, dua, uh, berkaitan dengan SP tadi iaitu ya. pertama kemahiran membaca dan yang Cikgu kedua. Sentuh juga aspek seni bahasa Betul. yang dimasukkan dengan kemahiran membaca pada hari ini Mira. Baik. Wow, cukup jelas standard pembelajaran daripada Cikgu tentang apa yang kita nak belajar hari ini iaitu kemahiran membaca dan juga daripada aspek seni bahasa. Macam mana kita nak me, uh, orang kita melontarkan intonasi yang tepat Cikgu eh? Ah, baik. Kita berhenti berhenti seketika, kita kembali selepas ini untuk lebih banyak perkongsian daripada Cikgu Rohaiza. Jangan ke mana-mana.

Bukit TV KPM Baik, kembali kita dalam slot menengah atas di Didik TV KPM di mana pada hari ini kita akan belajar mata pelajaran bahasa Melayu untuk murid-murid tingkatan 5 dengan tajuknya Petua Tok Nan. Dan bersama dengan kita hari ini, Cikgu Rohaiza atau lebih mesra di Sapa dengan panggilan Cikgu Ija. Cikgu, di segmen ini, apa pula yang Cikgu nak kongsikan kepada Mira dan murid-murid yang berada di dalam talian dan juga di rumah? Silakan Cikgu. Hmm, tadi Cikgu dah cakap kan, bahawa hari ini kita akan menekankan tentang kemahiran membaca Iaitu membaca secara mekanis mm -hmm. Dengan sebutan dan intonasi dan nada yang sesuai Betul Jadi, dah namanya membaca Kita bacalah cepat petua-petua Nani Mira ah, Ayuh, okay. cikgu Cikgu baca dulu ya Silakan, cikgu Nanti Mira akan sambung Baik, Baik. Naim tidak suka membersihkan bilik air Yang banyak kotoran tegil Tiba-tiba Dia teringat akan petua yang pernah diberikan oleh Tok Nan kepadanya. Dia pun pergi ke dapur mengisi botol penyembur dengan separuh air dan separuh cuka. Dia kembali ke bilik air dan menyemburkan campuran tersebut pada permukaan cermin. Selepas itu, dia mengelap permukaan cermin itu dengan kertas surat khabar. Mira, macam mana cikgu baca tadi Mira? Satu demi satu, betul? Betul. Ha, jadi apabila kita membaca, ada intonasi dan nada yang perlu disesuaikan dengan petikan tersebut. Ha, nanti jangan pula baca, Naim tidak suka membersihkan bilik air yang banyak kotoran degil. Jadi tidak... Sebutan ini itu tak jelas. Ha, jadi apabila membaca, murid perlu membaca satu perkataan itu dengan jelas intonasi dan nadanya Mira. Hmm. Ya. Baik, cikgu. Ha, baik. Kita pergi kepada slaid yang kedua. Ha, cikgu nak dengan Mira bacalah. lah Alamak Baiklah cikgu, saya cuba untuk baca cikgu ya. Baik. Kalau salah minta cikgu untuk betulkan. Baik, saya cuba cikgu. Silakan. Hmm. Naim tersenyum puas di hadapan cermin yang telah bersih dan bersinar. Namun demikian, dia termenung apabila melihat jubin dan singki yang kotor. <coughs> Apakah yang dimenungkan itu, Naim? Suara Tok Nain tiba-tiba menyedarkan Naim daripada lamunan. Eh, Tok Nain. Tok sampai bila? Terkejut Naim. Kata Naim sambil bersalam dengan Tok Nain. Ha. Ayuh cikgu, boleh ke cikgu? Terbaik Mira ini untuk pelajar, pelajar Cemelang ni. Ha, Mira. Itu saya pelajar Cemelang. Kita hmm. ada juga murid-murid yang Cemelang di belakang ya, ni, cikgu. Kita doakan. Haa. Baik, Mira, perasan tak uh -huh. dalam petikan tersebut? Ada ayat serung mm -mm. ha. Eh, Tok Nan Sekiranya pelajar tidak tahu intonasi dan nada yang sesuai Kemungkinan sebutannya berbeza mm -mm. Apabila mereka membaca, membaca itu berbeza mm -mm. Mungkin, eh, Tok Nan marah, marah dengan nada yang marah Jadi, eh, di sini nadanya ialah apa, Mira? Terkejut Terkejut, Terkejut dan mm sampai bila ayat tanya apabila ayat tanya maka intonasinya juga berbeza berbanding dengan murid membaca ayat penyata betul. ha jika ayat penyata tok sampai bila rendah nadanya tetapi apabila ayat tanya maka bila kita bertanya nadanya agak tinggi tok sampai bila ha jadi perlukan jawapan selepas itu betul, betul. Ha, ha tepat sekali baik kita dengar pula cikgu dah baca Mira dah baca. Betul. Intonasi dah tepat. Uh -huh. Ha mari kita dengar bacaan daripada rakan-rakan Mira ni. Lah. Ya, ya, baik, baik cikgu. <laughs> siapa uh, murid pertama yang kita nak panggil cikgu? Ha, siapakah yang sudi membantu cikgu untuk membaca petikan ini? Ha. Siapa? Ah, silakan. Saya, cikgu. Ha, silakan Mirul. Tuh. Uh, Tok baru saja sampai. Mama kata Naim sedang membersihkan bilik air. Jadi Tok terus ke sini. Kata Tok Nen. Ha, baguslah Tok Nen datang. Baru saja tak dina im menggunakan petua yang Tok beri untuk membersihkan cermin. Manalah tahu kalau-kalau Tok Dan ada petua untuk membersihkan jubin dan singki pula. Kata Naim. Hmm, tak ada masalah. Pergilah ambil serbuk penaik. Di dapur. Kata Tok Nen. Hmm. Baik. Ha terima kasih Amirul. Ha Amirul tadi telah baca dengan intonasi dan nada yang sesuai. Tetapi pada pendapat rakan-rakannya. Rakan-rakannya tadi sebenarnya kena beri respon juga ni. Ha pada rakannya ada ada atau tidak intonasi Amirul tadi yang kurang sesuai pada pendengar anda semasa Amirul membaca tadi. Ha ada tak agaknya? Ah, ha, silakan Aziz. Sila. Pada pendapat saya intonasi nada untuk ayat hmm tak ada masalah. Kurang sesuai intonasinya. Kurang sesuai Azib? Kenapakah kurang sesuai itu Azib? Sebab apabila kita uh, ayat uh, kerana ayat sebut adalah bukan ayat tanya. Hmm, betul tu Azib. Terima kasih Amirul oke okay. azib kata tadi ayat tersebut itu hmm, tak ada masalah yang dibaca oleh amira itu mm -hmm. tidak ataupun kurang sesuai mm -hmm. dalam uh, semasa membaca kerana ayat tersebut bukanlah ayat tanya tak perlu ditinggikan masalah tu mm -hmm. ha maka cara yang betul yang paling sesuai ialah Hmm, tak ada masalah. Ha, apabila seseorang itu berhadapan dengan masalah, janganlah kita, hmm, tak ada masalah. Ha, macam ha. itu. Ya, Mira, ya. Baik, cikgu. Ha, baik. Seterusnya. Petikan yang ketiga dah selesai. Mm -mm. Kita baca pula petikan yang seterusnya. Petikan yang keempat. Siapa nak cuba untuk membaca? Saya, cikgu. Silakan. Silakan Alia. Alia. Tidak lama kemudian, Naim tiba membawa serbuk penaik. Tok Nan mengambil serbuk tersebut dan menaburkannya pada permukaan jubin dan singki yang telah dibasahkan dengan cuka. Setelah lima minit, dia menyuruh Naim menyental jubin dan singki itu dengan berus. Setelah dibilas dengan air, jubin dan singki kelihatan bersinar. Senang bukan? Kata Tok Nan. Naim, kata Tok Nan. menganggukkan kepala. Baik. Haa. Jadi, pada pendapat rakan-rakan Alia anak murid saya agak-agaknya bacaan Alia itu tadi sesuai tak intonasi dan nadanya ada sesiapa yang nak memberikan pendapat saya cikgu silakan pada pendapat saya intonasi dan nada yang dibacakan oleh Alia sebentar tadi sangat sesuai dengan petikan Ha sangat sesuai. Mira pula rasa macam mana Mira? Hmm saya rasa cikgu sesuai juga uh, nada bacaan Alia tadi. Betul memang sesuai. Ah uh -huh. uh, Alia membaca uh, uh, bacaan nada dia untuk ayat tanya tu contoh senang bukan dengan nada yang tinggi. Ah uh -huh. itu sesuailah tu. Uh -huh. Baik kita pergi pada petikan seterusnya. Petikan yang kelima. Silakan. Sekarang, taburkan serbuk penaik di sekeliling mangkuk tandas dan bahagian dalamnya pula. Masukkan cuka juga ke dalam mangkuk tandas. Selepas itu, cuci seperti biasa. Tutnan memberikan arahan lagi. Wah, bersih dan berbau segar, kata Naim. Gabungan serbuk penaik dan cuka telah menghilangkan kotoran termasuk mengenyahkan bau. Baik, terima kasih, Maisarah laju baca yeah. aja tu masalah ya. Jadi hati-hati uh, semasa membaca itu supaya apabila anda membaca secara mekanis ni biar perkata itu jelas kedengaran. Baik contohlah. Contoh Mira boleh tolong bacakan yang ini semula? Boleh cikgu. Ha -ha. Saya cuba cikgu ya. <coughs> Saya betulkan suara terlebih dahulu. <laughs> Okey. Sekarang, taburkan serbuk penaik di sekeliling mangkuk tandas dan bahagian dalamnya pula. Masukkan cuka juga ke dalam mangkuk tandas. Selepas itu, cuci seperti biasa. Tok Nan memberikan arahan lagi. Wah, bersih dan berbau segar, kata Naim. Gabungan sebut penaik dan cuka telah menghilangkan kotoran termasuk mengenyahkan bau. Ha, sebut sebutir, sebut sebut dana. jadi jelas hmm. di situ uh, wala, uh, kita perlu belajar sebenarnya apabila membaca secara mekanis ini hmm. yang dipentingkan ialah intonasi dan nada itu sesuai dengan situasi dalam petikan tersebut. Hmm. Betullah tadi itu uh, seperti kata Mira. Wah, apabila menunjukkan perasaan kagum kan, hmm. Maesara. Ah ha, apabila menunjukkan perasaan kagum maka kita tunjukkan betul perasaan kagum. Itu apabila membaca contoh wah. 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 Bersih dan berbau segar. Oh. Wow. Ha lain juga. Kalau marah, eh. Eh marah ke? Hmm. Bukan itu terkejut. Nah, ha, kalau marah, macam eh. seru. Hey, hey. Apa kamu buat di situ? <laughs> Ataupun cheese. Cheese. Ah, ha, hmm. baiklah. Seterusnya Selesai kita yang ini sebenarnya. Wah, bersih dan bau-bau segar. Di situ sajalah intonasi yang boleh dilihat sekiranya pelajar tidak peka tentang intonasi dan nada bagi ayat tersebut. Mm -hmm. Baik, seterusnya, petikan seterusnya. Ha, siapa pula yang membaca ni? Saya tengok tadi, Maisah. Ah, oh, Aziz pun belum. Silakan, Aziz. Mestilah bersih. Naim juga boleh menggunakan cuka ini untuk membersihkan pencurian mandi termasuk membuang kotoran yang menyebabkan pencurian tersebut. Kata Tok Nan berpetua lagi. Banyak sungguh betul Tok Nan. Bagaimana Tok Nan tahu? Naim bertanya. Eh, orang muda. Semua ini Tok Nan dapat melalui internet. Jawab Tok Nan tertawa kecil. Ha, kena tertawa kecil lah tu. <laughs> ha, macam itu. Baik, Alhamdulillah pelajar kita setelah mendengar rakan-rakannya membaca, mm -hmm. mereka telah membetulkan dan membaca petikan ini dengan intonasi dan nada yang sesuai. Baik, cikgu baca semula, Ya Aziz. Mestilah bersih. Naim juga boleh menggunakan cuka ini untuk membersihkan pancuran mandi, termasuk membuang kotoran yang menyebabkan pancuran tersumbat kata demi kata disebut bulat-bulat begitu. Mm -hmm. Ha jadi uh, pendengar ataupun yang mendengar kamu membaca itu akan lebih jelas sebutan nada kamu tu ya. Mm -hmm. Jadi kata tu Nan berpetua lagi Ber -ber berpetua lagi. Mm -hmm. Banyak sungguh petua tu Nan. Ha nampak ya? Baik. Bagaimana tu Nan tahu? Mm -hmm. Tanda soal. Naim bertanya. Hey orang muda. Ha terkejut Mira nak hmm. tu. Hey, hey, orang hey, muda. Tiba-tiba, tiba-tiba kan daripada uh, situasi yang biasa-biasa hmm, apabila hmm. ada ayat begitu, ha dia menarik perhatian hmm, orang hmm. lain untuk hmm bagusnya membaca macam tu. Baik, semua ini turunkan baliklah. Semua ini Tok Nan dapat melalui internet. Jawab Tok Nan tertawa kecil. Hmm. Ha jadi begitulah pentingnya intonasi dan nada yang sesuai apabila membaca sesuatu petikan tersebut nilah. Wah. Ha. Baiklah cikgu. Dan Mira perasan juga apabila ada soalan ataupun ayat tanya, cikgu tinggikan sikit suara cikgu di belakang seperti contohnya. Bagaimana Tok Nan tahu? Bagaimana Tok Nan tahu? Ah ha, itu berbeza kamera kan? Bagaimanakah Tok Nan tahu? Aa, aa, apabila tahu. bertanya mm -mm. dan jawapan daripada Mira nanti mestilah dalam aa, da, la, apa ni nadanya lebih lembut. Betul. Saya tahu daripada aa, sekian mm -hmm. macam itu. Jadi sebenarnya apabila membaca ni, intonasi dan nada ni murid-murid perlu peka sama ada ayat tersebut ayat tanya, aa, ayat penyata. Baik ayat seru ha sebab ayat seru ni banyak jenis dia hmm. Mira dia ada ayat seru yang menunjukkan rasa kagum hmm. macam tadi wah ha bersih dan segar ada ayat seru yang menunjukkan terkejut hmm. ha macam tadi kalau hey. terkejut hey eh, hey. hey. yeah. eh ha terkejut uh -huh. ada ayat seru yang menggambarkan marah hmm. ha jadi di situ pelajar perlu kenal pasti situasi yang bagaimana dalam petikan tersebut Betul. supaya apabila anda membaca secara mekanis, anda dapat membaca dengan intonasi dan nada yang sesuai berdasarkan situasi tersebut. Baik. Ha. Jadi, Amira, ya, sebenarnya uh -huh. seperti yang cikgu cakap pada awal tadi, membaca ini terbagi pada dua. Betul. Iaitu, apa dia, Amira? Iaitu, yang pertama, kita ada... Uh... Mentalis Mentalis dan juga mekanis ah, Mekanis Jadi, semasa ya. membaca secara mentalis itu Sebenarnya Murid-murid dah tahu dah apa situasinya Murid-murid mm -hmm. ah, perlulah membaca secara mentalis Terus secara senyap Betul Membaca secara senyap Semuanya ada di sini mm -hmm. uh, Kemudian, apabila murid membaca secara mekanis pula, jadi apa yang dibaca secara mentalis, mentalis itu dilontarkan, dapat dilontarkan okay. dengan intonasi dan nada, nada yang, yang sesuai betul. lah berdasarkan mm -hmm. situasi tersebut. Yeah. Aa, jadi ada dua pembaca. Cuma cikgu tekankan mm -hmm. di sini pada hari ini adalah membaca secara mekanis. mekanis. Yeah. Baik ha -ha. cikgu. Dan saya kira apa yang cikgu dah terangkan tadi, terutama sekali dalam nak membaca petikan cerpen dengan menggunakan intonasi dan nada yang sesuai, cukup jelas dan murid-murid pun nak dapat betulkan cara mereka membaca. Bukan saja murid bahkan Nira juga cikgu. Ha, Kalau macam itu cikgu ya. kita berhenti berhati seketika. Kita kembali selepas ini untuk lebih banyak perkongsian daripada cikgu Rohaiza. Jangan ke mana-mana. kembali kita di dalam didik TV KPM di dalam slot menengah atas di mana kita hari ini belajar bahasa Melayu untuk murid-murid tingkatan 5 dengan tajuknya petua tok Nan dan di segmen ini subtopik kita ialah memahami aspek menarik kita tanya kepada cikgu kita apa pula yang dimasukkan dengan memahami aspek menarik tersebut silakan cikgu Rohaiza baik terima kasih Mira uh, apabila kita membaca sesuatu petikan tersebut mm -hmm kita dah membaca secara mentalis, kita dah membaca secara mekanis. Semestinya apabila kita membaca tu mesti ada aspek menarik dalam cerpen tersebut. Mm -hmm. Jadi di sini kita keluarkan aspek menarik untuk memastikan ataupun untuk menguji pemahaman murid terhadap petikan yang dibaca tersebut. Mm -hmm. Ha mari kita dengar apakah aspek menarik yang pertama kembali semula kepada uh, cerpen petua tok nan tadi uh, petikan yang sama agak-agaknya lah kan ha kita tanyalah rakan Mira ni ha ya. apakah aspek menarik yang terdapat dalam petikan ini silakan tuan Is... kaw saya ha siapa tu Ah, ha, silakan Amirul Amirul silakan Mira hmm. pada pendapat saya aspek menarik yang terdapat dalam petikan cerpen ini adalah berkaitan dengan petua yang diberikan oleh tok nan dalam petikan satu ini, Tok telah memberikan petua ber, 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 berkaitan tentang cara-cara untuk membersihkan cermin. Kita boleh menggunakan campuran air dan cuka untuk membersihkan permukaan cermin. Mula-mula, campuran itu disembur pada permukaan cermin. Kemudian, permukaan cermin itu didapulah dengan kertas surat khabar. Baiklah Mira, sebenarnya terima kasih Amiro sesuai dengan nama petikan ini iaitu mm -hmm. Petua Tok Nan, Cepen Petua Tok Nan, maka sudah semestinya ada diberi sebenarnya. Ah ha, dah diberi uh, sedikit info kat situ bahawa aspek menarik yang pertama adalah berkaitan dengan petua. Uh -huh. Jadi tadi Amirul dah kata, oh petua yang pertama adalah berkaitan dengan membersihkan permukaan cermin. cermin. Ha betul tu uh -huh. Permukaan cermin. Jadi di sini Amirul dah tahu dah aspek menarik dalam petikan ini. Katanya permukaan cermin. Jadi apakah petua tu Nan tu? Ha selalunya kita bersihkan cermin, ambil sabun, kemudian siram dengan air. Uh -huh. Dah bersih. Dekat. Tapi Tok Nan dia ada petuanya. Uh -huh. Apa dia? mukaan cermin katanya gunakanlah campuran air dan cuka sebab tu tadi cikgu bersihkan tepak sirih tu dengan cuka. Wow. Ha, tadi Mila kata Mila tahu hanya dalam masakan saja kan. Betul tu cikgu. Ha, boleh pelbagai kegunaan. Kegunaan hmm. pertama kita tengok dalam bilik air saja. Ha, bila air ni mesti bersih Mila kan? Baik, gunakan campuran air dan cukur. cuka. Kemudian gunakan apa lagi? Surat hmm. khabar Ha, dilap pula permukaan cermin tersebut dengan surat khabar. Ha, pasti bersih. Betul. Ha, betul tak ada pendapat lain tak? Pernah guna tak? Pernah buat tak? Ha, siapa pernah buat? Adik siapa pernah buat? Cikgu? Tak pernah buat. Ha, ini <laughs> mesti guna sabun. Dah sabun dengan air itu. Sebab tak pernah buat. Selepas ni buat. ya. Ah, ha, apabila kamu membantu ibu bapa kamu membersihkan bilik air. Ha, kamu akan menjadi anak yang diredoi. Ya. Yeah. Amin. InsyaAllah. Benda -benda okay. Okay. Seterusnya. Amiru dah dapat dah mengenal pasti aspek menarik dalam petikan ini. Kita lihat rakannya boleh tak tu? Uh -huh. ha. Silakan rakannya. Okey, ini petua tadi ya, membersihkan uh -huh. cermin. Baik kita lihat pula apakah aspek menarik dalam petikan kedua ini. Uh -huh. ha. Cikgu. Silakan Alia. Setelah saya membaca petikan ini, aspek menarik yang saya peroleh ialah petua Tok Nan berkaitan tentang cara-cara membersihkan jubin dan singkik. Baru saya tahu jubin dan singki boleh dibersihkan dengan menggunakan serbuk penaik dan cuka. Ha hmm. guna oh, serbuk penaik dan cuka. Guna serbuk penaik cikgu ya? Eh? Ha oh, serbuk uh. penaik biasanya digunakan semasa bila tu Mira? Bila kita nak buat kek cikgu. Ha ah, kan tak lama lagi nak hari raya kan. Maknalah uh. guna kek kan. Baik uh, sekarang ni uh, Nang kata untuk bersihkan jubin dan singki boleh juga gunakan serbuk penaik dan cuka. Ha. ha, itu dia aspek menarik yang diperoleh oleh Alia apabila membaca petikan ini. Betullah tu. Serbuk penaik kemudian dibasahkan dengan cuka. Singki tu dibasahkan dulu dengan cuka. Seterusnya Ha, barulah disental, sental berus jubin dan singki. Kalau hmm. letak saja memanglah tak hilang. Kena lah sental. Tahu tak tu sental tu? Apa kat Tahu tak tu? sental tu? Sental ha. tu macam ni kan cikgu. Sental. Ha, ah, ya sental. Ah, sental. Sental. Ha. <laughs> ah, Okey. Menental. Itu perbuatan juga tu ya. Mm -mm. Baik, barulah jubin dan singki menjadi bersih. Mm -mm. Senang je kan? Senang cikgu. Ha, seterusnya Mhm. Mm Kita tengok pula petikan yang seterusnya agaknya apakah aspek menarik yang terdapat dalam petikan ini. Tadi Amirul dah baca. Um, uh, Alia pun dah, dah kata dah aspek menariknya. Ha, antara dua ni siapa lagi yang belum ni? Siapa nak cuba? Ah okay. ha, silakan Maisara. Silakan. Dalam petikan ini, Tok Nan juga telah memberikan petua berkaitan cara-cara membersihkan mangkuk tandas. Menurut Tok Nan, mangkuk tandas juga boleh dibersihkan menggunakan cuka dan serbuk penaik. Sekali lagi. Mm -mm. Gunakan apa? Serbuk penaik, cikgu Dan cuka Amirah ha, pernah Cuba tak? Uji kaji ini Saya akan cuba, cikgu ha, Cuba, jangan tak cuba Ada tak serbuk penaik dan cuka di rumah? Ada, cikgu ha, Ada saja, kan? So, uh. Baik Betullah kata Amirah tadi uh -huh. Okey, Untuk membersihkan mangkuk tandas Menggunakan apa? Serbuk penaik dan cuka Lagi sekali Cuka dapat membersihkan Bahagian bilik air ha, Tadi dah dapat membersihkan pertama permukaan cermin betul yang kedua jubin dan singki. singki yang ketiga mangkuk tanda tapi cikgu ada lagi satu petikan Amira lah, mm hmm cikgu nak lihat pelajar dapat tak mencari aspek menarik dalam petikan terakhir ini okey mari kita cuba cikgu mari kita cuba ha saya dah nampak dah yeah. ni siapa yang belum baca ni ha dah tersenyum simpul di situ siapa yang belum baca tu cikgu Haji. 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 Nasib baik sukarela kat situ. <laughs> Silakan Haji. Dalam petikan ini, aspek menarik yang saya peroleh adalah berkaitan dengan petua membersihkan pancuran mandi. Hmm. Biasanya Rasanya sisa-sisa kotoran yang melekat pada pancuran boleh dibersihkan juga dengan menggunakan cuka. Sekali lagi, cuka digunakan untuk membersihkan, membersihkan. pancuran mandi. mandi. Biasakan pancuran mandi itu akan Tersumbat dengan sisa-sisa kotoran. Betul, Betul kan? Jadi gunakan sahaja cuka uh -huh. dan sembur pada pencurian mandi, mandi tersebut. Ha, air oh. pun dapat mengalir dengan seperti asalnya. Dengan uh -huh. lajunya dan badan kita pun akan bersih. Betul ha, tu cikgu. Itulah dia aspek menarik uh -huh. yang diperoleh oleh murid-murid saya pada hari ini. Petua Tuknan, petua pertama adalah untuk membersihkan cermin cermin petua kedua uh -huh. jubin dan, dan sinki Siki. petua ketiga membasihkan mangkuk tandas mangkuk tandas dan yang keempat untuk membasihkan pancuran mandi Ha semua petua ini menggunakan asasnya ialah cuka sama ada cuka dengan campuran air atau cuka dengan sebuk penai. Dan peralatan yang dibersihkan tu pula, semuanya ada di rumah. Semua rumah ada bilik air, kan? Betul, Cikgu. Ha, janti rajin-rajin bersihkan bilik air, ya. Apabila Aa. dah tahu petua ini. Nampak tu tersenyum semua murid-murid itu, Cikgu, kan? ya. Mereka akan cuba selepas ini. Baik, Cikgu. Baik. Sebelum ni Mira, sebenarnya Cikgu ada bagi tugasan kepada murid Cikgu ini sebenarnya. Iaitu... Mm -hmm. Cikgu ada minta murid cikgu buat tugasan apa ya? Tugasan apa hmm. tu? Tugasan apa ya? Saya. Ha, saya. Ah, silakan Tahu saya, cikgu ada minta kami nulis pantun berkaitan cerpen petotonan. Ah, hmm. cikgu ada minta murid kita ah menyiapkan pantun, cikgu bagi petikan hmm. dan murid Perlu menulis pantun berkaitan dengan cepin Tok Nan ni. Kemudian murid ni telah memberikan pantun tersebut kepada cikgu dalam kumpulan telegram. Oh. Nanti kita akan lihat pantun mereka ni. Boleh cikgu, boleh cikgu. Ha, baik. Sebelum tu, kita tengoklah dulu mereka membaca pantun mereka tu mm -hmm. kan. Ha, baik. Ini tadi pancur air, petua keempat. Ha mari berpantun. Ini petikan yang cikgu beri kepada mereka dan mereka telah memilih. Siapakah yang memilih ini sebenarnya? Siapakah yang memilih petikan Siapa ini? Yang memilih? Siapa? Siapa? Ah ha, silakan Alia. Bilik air bersih menjadi idaman, kotoran degil pasti akan hilang. Air dan cuka sebagai campuran membersihkan cermin menjadi senang. Ha, wow. baik terima kasih Alia. Begitu baik. kreatif Alia hmm. mencipta pantun. Sebenarnya pantun yang dicipta ni cikgu suruh mereka cipta pantun berdasarkan perkataan yang ada dalam petikan kan tu. Hmm. Sebenarnya Mira. Jadi mereka menggunakan bilik air bersih, Betul. air, cuka, bersihkan cermin. Hmm. Ha jadi berkaitanlah dengan petua tu tadi. Ha, jadi mereka boleh me menterjemahkan apa yang mereka baca itu dalam bentuk pantun. pantun. Ha petikan pertama ni rupanya Alia yang menyambutnya. Maka kita tengok petikan kedua. Petikan kedua. Siapa pula? Pantun kreatif apakah yang akan disampaikan yang dibacakan oleh pelajar kita, murid kita ini? Amirul kita ni? Amirul. Silakan Amirul. Betul antuk dan menjadi ikutan sebagai panduan mudahkan diri serbuk penaik dan cukai dan cuka digunakan membersihkan jubin dan juga singki. Ha apa tu atuk menjadi ikutan. Jangan tak ikut ya Amirul sebab dah cakap dah tu. Putu atuk menjadi ikutan dia kata sebagai panduan mudahkan diri. Hmm. Nak guna apa? Serbuk penaik dan cuka digunakan supaya dapat membersihkan jubin dan juga singki. Ha nanti jangan biarkan jubin dan singki bilik air itu dalam keadaan yang kurang bersih wow. jubin mestilah dibersihkan nanti tidak kalau tidak nanti tergelincir jadinya okey terima kasih Amirul. begitu kreatif ciptaan pantunnya baik untuk petikan yang ketiga ni kita tengok petikan yang ketiga ni kan siapakah murid yang telah memberikan pantunnya kepada saya sila Siapa bacakan kan pantun saya. kamu ah sila. ha, ya silakan azri silakan bau busuk tandas perlu disisih taburkan serbuk naik, masukkan cuka mangkuk tandas segah dan bersih perasaan tenang hati pun gembira. Ha terima kasih Azib. Azib pandai menggunakan perkataan mangkuk tandas, taburkan serbuk penaik dan cuka. Ha saya baca uh, Mira. Ya, cikgu, cuba Mira baca pula pantun tu Mira? Saya baca pantun yang seterusnya. Oh, ya, cikgu, silakan, eh. baiklah saya baca pantun ini. Ah uh, bau usuk tandas segak oh, cikgu. Bau usuk tandas. Okey, kalau macam tu saya cuba. Bau busuk tandas. Eh, sorry. Maafkan saya cikgu. Soalan intonasi tadi cikgu dah tegur dah intonasi kan. Baiklah. Bau busuk tandas perlu disisih. Taburkan serbuk, Penaik masukkan cuka. Mangkuk tandas segar dan bersih, perasaan tenang, hati pun gembira. Ha, gembira tak, Mira? Kalau bila air kita bersih, boleh-boleh kita gembira tak? Ha, gembira. Ha, gembira. Baik. Seterusnya Cikgu sebenarnya ada bagi empat petikan. Mm -hmm. Jadi, uh, murid-murid kita dah bagi petikan pertama, petikan dua, petikan tiga. Kita lihat pula petikan empat. Apakah pula agaknya pantun yang akan dibaca oleh mereka? Silakan. Silakan. Pantun saya berbunyi begini, Cikgu. Mm -hmm. ha. Silakan. Pantun yang tersumbat, satu masalah. Aliran air menjadi sukar. Gunakan cuka bersihlah sudah. Mandi puas, diri pun segar. Hmm, pancuran tersumbat satu. Masalah betul yang masalah mm -hmm. ya, Maira. Betul. Betul kan kalau pancuran tu tersumbat apa masalahnya Maira? Air, air tak. Ah, ha, air tak keluar dengan lancar. lancar. Jadi kita tengok kat atas, oh pancuran tu tersumbat. Jadi gunakan apa Maira? Mhm. Mm cuka. Lagi sekali cuka. Ada cuka tak di rumah? Adil tak? Adil. Ada tak? Ada. semua Ada cuka di rumah. Ah, Mereka kena tak sebut penaik ada. ni, ah, kena, Cuka kena, cuka, sebut kena. penaik, kena. Alhamdulillah mm. baik. Pancuran tersumbat satu masalah, aliran air menjadi sukar. Gunakan cuka bersihlah sudah, mandi puas diri pun segar. Oh. Sememangnya menjaga kebersihan diri, mm -hmm. menjaga kebersihan rumah perlu dijadikan amalan oleh setiap manusia. Hmm. Betul kah Mira kata apabila diri kita bersih orang lain pun akan selesa lah dengan kita. Mm -hmm. Ha okay. itu kepentingnya menjaga Kebersihan, kebersihan diri, diri, kebersihan rumah dan segala-galanya. Iya betul oh. tu cikgu. Baik cikgu tadi cikgu sudah bagi pantun. Murid-murid pun sudah berikan pantun. Dijual pantun dan mira rasa mira nak belilah cikgu pantun boleh cikgu. Wah. Wow. Ha, Ayuhlah cuba cikgu ya. Terkejut cikgu. Nak <laughs> <laughs> cuba cikgu. Banyak sudah tok nan kongsikan petua untuk kita gunakan bersama. Kita berhenti berehat seketika hanya di pandangan atas. Jangan ke mana-mana. Kita berhenti berehat seketika. TV KPM. Baik, kembali kita dalam slot menengah atas di Didik TV KPM. Telah banyak yang kita pelajari bersama dan di segmen ini dengan subtopiknya mari ataupun peka membaca. Peka membaca? Cikgu ija apa tu cikgu? Baik, sebelum saya uh, menerangkan berkaitan mm -hmm. dengan peka membaca Marilah kita dengar murid-murid kita membuat rumusan, apakah perkara yang mereka pelajari pada hari ini, Mira? Mm -mm. Dahulu kan murid dahulu kan? Yeah. Baik kita lihat. Baiklah. Ha. Daripada apa yang kita pelajari pada hari ini, mm -mm. apakah yang anda perolehi? Ha, Siapa nak jawab dahulu tu? Siapa nak cuba. Silakan. Ah oh. ha, silakan Azib. Ha terima kasih Azib. Selalu yang pertama mm -mm, bukan yang terakhir. Yang lain pun semuanya bagus juga. Baik silakan. Pada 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 hari ini saya dapat belajar tentang tinggi rendah intonasi suara apabila saya membaca petikan tadi. Ah ha, rupa-rupanya pelajar kita dah tahu tentang tinggi rendah suara apabila membaca. Tiadalah membaca tu satu intonasi saja. Ha, apabila membaca ingat ya, ingat perlu ada tinggi rendah suara. Baiklah, Azib dapat yang ini. Ha, murid yang lain pula dapat yang bagaimana? Ha, dapat apa tu? Nanti sekejap. Ha, silakan Amirul. Saya pula belajar berkaitan nada yang pelbagai semasa membaca hmm. supaya bacaan saya lebih menarik. Hmm, nada yang pelbagai. Ya Amirul. Seperti yang cikgu beritahu tadi, apabila kita membaca ada nada nada tertentu dalam ayat. Yeah. Semasa anda membaca tu, jadi apabila anda uh, rasakan bahawa dalam ayat tersebut, apabila kamu membaca nadanya nada sedih, janganlah digembirakan. Apabila nadanya nada marah, janganlah disedihkan. Mm -hmm. Jadi tidak sesuai lah dengan situasi dalam petikan tersebut. Begitulah pentingnya apabila kita membaca mengikut intonasi dan nada yang sesuai berdasarkan petikan tersebut hmm. Nira eh baiklah ha Azib dah memberikan pendapat Amiro juga dah memberikan pendapatnya ha dua puteri kita ni pula bagaimana dua puteri saya cikgu saya ha, silap dalam petikan ini saya dapat memahami lebih banyak maklumat saya juga lebih tahu akan kepentingan menjaga kebersihan diri air ha Maisarah kata, dah tahu maklumat tentang menjaga kebersihan bilik air. Mm -hmm. Jadi Maisarah rajin-rajinnya dan murid-murid lain juga rajin-rajin membantu ibu bapa membersihkan bilik air. Gunakan sahaja bahan yang ada di rumah seperti cuka dan sebut penaik tersebut. Sebelum ni tak tahu kan Maisarah? Mm -hmm. Sebelum ni tak tahu kan bahawa cuka dan sebut penaik itu boleh digunakan untuk membersihkan Uh, bahagian beli air. Uh -huh. ha, selepas membaca maklumat itu, kita peroleh. Betul. Ha, baik. Ha, Alia, kenapa senyap saja tu? <laughs> Cuba Alia berikan pendapat pula. Silakan Alia. Saya pula dapat memahami aspek menarik melalui pembacaan saya tadi iaitu hmm. berkaitan empat petua Tuknan ha, empat petua Tuknan Sesuai dengan tajuk cerpen cerpen tersebut iaitu Petua Tok Nan. Itulah aspek menarik yang diperoleh oleh Alia. Di samping itu, ada intonasi, ada dialog bagi situasi tersebut. Semasa uh, Alia membaca tadi. Betul ya, eh, Alia? Ya? Baik. Selesai. Murid kita memberikan rumusan, berkaitan dengan perkara yang mereka peroleh semasa sepanjang kita pelajar-pelajar tadi dah. Baik. Kita tengok pula. Baik. Peker membaca. Jadi, ini ingatan cikgu kepada murid-murid cikgu dan penonton di luar sana. Murid-murid di luar sana jugalah. Baik. Yang pertama, apabila membaca, pastikan anda mengetahui intonasi suara anda semasa membaca disesuaikan dengan situasi. Cikgu dah terangkan dengan panjang lebar tadi mm -hmm. tu. Ya dalam petikan tersebut pelbagai intonasi biasanya. Mm -hmm. Jadi sesuaikan intonasi suara ketika membaca. Baik, yang kedua pesanan cikgu yang Mira, nada mestilah seperti nada penutup Sujati. sejati. Janganlah apabila membaca kita menggunakan dialek-dialek yang tersendiri. Mm -hmm. Ha, mestilah apa menggunakan nada seperti penutut Sejati. sejati. Seterusnya, yang ketiga, sebutan sangat tepat dan sangat jelas. Jadi apabila membaca, jangan membaca tu terlalu laju mm -hmm. sampai uh, tidak jelas sebutannya. Ha, jadi apabila kita membaca sebutan secara satu demi satu, jadi kita yang mendengar pun boleh tahu, faham. boleh faham mm -hmm. apa yang dibaca oleh orang lain. Mm -hmm. ha, ingat ya. Baik, dan yang keempat, pesanan cikgu yang keempat dan yang terakhir iaitu apabila anda membaca, pastikan anda faham mm -hmm. maklumat yang dibaca tersebut. Baik, ya? apabila kita membaca, pastinya ada maklumat-maklumat tertentu Betul. yang tersirat dalam petikan tersebut. Mm -hmm. Jadi, jangan baca sekadar baca sahaja. Mm -mm. Jadi, apabila kita membaca sebenarnya dia dapat ...akan dapat meningkatkan pengetahuan kita. Ya. Tadi daripada tak tahu tentang penggunaan cuka, Kamila kan? Dah tahu dah. Oh, cuka boleh digunakan untuk membersihkan bilik air. air. Selesai dah. Petua saya tu nanti ingat ya, murid-murid sekalian. Okey, seterusnya apa lagi Mila? Ya. Masuk terus ni Cikgu. Petua sudah tahu, rumusan sudah tahu, nasihat dari Cikgu pun sudah tahu. Jadi Mira ingin bertanya kepada Cikgu bagaimana prestasi keseluruhan murid kita pada hari ini. Ha, pada pendapat Cikgu lah, ha, kita telah melakukan simulasi tadi berkaitan dengan membaca mengikut intonasi dan nada yang sesuai dan Cikgu dapati murid Cikgu telah dapat membaca mengikut intonasi dan nada yang sesuai selepas diberikan beberapa kita kata beberapa petua itu tadi ya beberapa mm -hmm. petua berkaitan dengan intonasi dan intonasi dan nada yang sesuai ketika membaca. Ya. Ha. Dan juga cikgu, bagaimana kalau murid-murid di rumah yang ingin mendapatkan latihan ataupun sumber rujukan di mana ni cikgu? Rujuklah sumberku. Ya sumberku uh, ada betul. lagu sikit di situ uh, cikgu baik jadi macam kawan-kawan boleh lihat di paparan uh, kaca TV anda pun ada pautan yang disertakan jadi anda bolehlah pergi ke uh, laman sesama mereka untuk mendapatkan lebih banyak bahan rujukan baiklah terima kasih banyak-banyak cikgu Ija atas perkongsian ilmu pada hari ini terima kasih juga kepada semua kawan-kawan saya di dalam talian maupun di rumah yang menonton sehingga ke penghujung diharapkan ilmu yang dikongsikan pada hari ini dapat memberi manfaat kepada anda dan ingat jagalah kebersihan seperti mana yang disarankan oleh petua Tok Nan kerana menjaga kebersihan juga sesuatu perkara yang dituntut dalam agama. ya, cikgu, cikgu ada hajat. Saya tahu cikgu, saya pun rasa kita dan, ada hajat yang sama Nampak macam boleh apa ni? Merasa ya hajat cikgu semua. Ya, saya dapat rasa ke cikgu. Di mana kita nak tutup kelas kita pada hari ini cikgu dengan persembahan istimewa daripada cikgu Ija dengan uh, orang kata bersyair. Syair. Silakan cikgu Ija. Kita jumpa lagi semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Silakan Syair cikgu. pesan bonda. Posa, pesanan bonda perlu diingat. Jaga kebersihan diri pun sihat bermula di rumah jadi amalan maka terjemah rumahku surgaku silakan mira wah mira ambil cikgu rumah yang bersih tenang fikiran hati yang walang menjadi tenang Titipan bunda dalam ingatan Di mana-mana kita berada Bye Okay cikgu, jadi kita boleh berbual macam biasa Didik TV KPM